Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd Sambungan pelajaran kita dalam kitab Riyadu Salihin Taman orang-orang yang saleh. Susunan Imam An-Nawawi Rahimahullahu ta'ala pelajar-pelajar kena tanda saja eh? tulis bab yang ke-311 bab yang ke-311 babu nahi min akli suman au basalan au kurasan au gairah mimma lahu raihatun karihatun an dukhulil masjidi qabla zawali raihatihi illa li darurah panjang nama bab dia bab yang ke-311 bab yang ke-311 larangan makan bawang putih Aha, makan putih dia bau, bau benda bau ni sum so, basal bawang merah termasuklah bawang besar tu au kuras kuras ni daun hak bau juga tu au gairaha ataupun lain-lainnya ah Kurah ni dipanggil kucai. Kucai deh, Tulis kucai situ. Dan lagi tak ninya terjemah petai. Tak ada dalam terjemah Nawawi petai. Tak ada kapu dia. Kalau dikata dan lain-lain tu termasuk petai, boleh. Uh, tapi terjemah petai gitu tak kena. Kuras dia panggil bawang kucai. Dan sebagainya yang berbau busuk. Berbau tambah itu. Berbau busuk raihah karihah berbau busuk sewaktu akan masuk ke masjid. Ha, jadi bila kita nak pergi masjid kalau bau benda ni jangan makan. Melainkan kerana darurat, ha, terpaksa nak pergi masjid juga. Terlupa pergi makan tadi apa, -apa ada hal di masjid pula mustahak, itu bolehlah. Syarah kepada muqaddimah ini kata penterjemah Allah telah menjadikan tumbuhan di muka bumi ini sebagai makanan kepada manusia dan juga binatang. Ada tumbuhan yang dimakan buahnya, ada yang dimakan daun dan akar dan ada pula yang dimakan ubinya. Tumbuhan-tumbuhan tersebut berbagai-bagai jenis rasa, ada yang pahit, manis, lemak, wangi, busuk dan sebagainya semua jenis tumbuhan adalah halal kecuali yang mendatangkan mudarat kepada manusia atau memberi kesan seperti bau dan sebagainya jadi bau itu kesan dalam hal ini Islam amat mengambil berat mengenai makanan tersebut supaya ia tidak memberi kesan negatif kesan tidak baik kepada pemakannya seperti mabuk bau busuk dan lain-lain jadi Imam Nawawi dia sebut au ghairiha ataupun lain-lain lain-lain itu termasuklah apa saja busuk macam kalau tempat kita ni kak maka apa ni petai tadi lah petai jering gak apa lagi yang seangkatan dengan dia tu termasuklah juga rokok ha, rokok pun termasuk juga kerana dia bau bau busuk hadis yang pertama dalam bab ini tanda nombor hadis dia 1701 dari sudut nombor asal kita letak nombor depan nombor 1 tu letak nombor dalam kurungan 1701 nanti kamu nak baca beli kita arak -har esok cari tak jumpa nombor berapa ni jadi eloknya nombor-nombor asal ni dikekalkan barulah tak pening orang nak cari kan ani bin umara radhiyallahu anhuma anna nabi sallallahu alaihi wasallam qol Man akala min hadhihi ash-shajara ya'ni as-sum fala yaqrabanna masjidana muttafaqun alayh Daripada Ibnu Umar bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang makan dari pokok ini pokok ini itu tunjuk pada tunjuk kepada bawang putih sum so, maka lah jangan sekali-kali mendekati masjid kami Hadis ini sahih diriwayatkan oleh imam Bukhari dan Muslim pengajaran dia yang pertama Islam melarang orang yang makan bahan-bahan yang berbau busuk masuk ke masjid kerana baunya akan mengganggu orang lain itu punca dia yang kedua masjid adalah tempat suci yang dikunjungi oleh orang yang bersih dan memakai bau-bauan nah, kita nak pergi masjid ni kita pakai comel-comel nah, kita mandi pakai sabun Sempu Pakai minyak wangi Minyak atar Tiba-tiba mari orang Mari, mari hak busuk ah, ha, Bercanggah dengan Adab masjid Hadis yang kedua Wa ha, fi riwayatin li muslimin Masajidana ya, Sama lah terjemah hadisnya masjid-masjid kita ni Hadis yang kedua 1702 Wa an anasin radhiyallahu anhu qala Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man akala min hadhihi asyjarah fala yaqrabanna wa la yusalliyanna ma'ana muttafaqun alaih Artinya sesiapa yang makan dari pokok ini yang ini bawang putih maka ia janganlah menghampiri kami dan jangan solat bersama kami Hadis ini sama juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim Pengajaran hadis umat Islam dikendaki mencuci bau mulutnya disebabkan memakan makanan yang berbau sama ada untuk solat atau untuk pergi kuliah dan sebagainya kita tak mau termasuklah di rumah kita sendiri kalau kita makan orang sebelah kita isteri yang duduk seperti hidup sebelah tu bau busuk nanya ke dia tak ha nah, jadi sama juga kalau isteri bau busuk lagilah bahaya kerana itu kena pakat uh, bersihkan mulut masing-masing yang kedua umat Islam disuruh supaya sentiasa berada dalam keadaan bersih dan suci hadis yang ketiga wa an jabirin radhiyallahu anhu qal qala an nabiy sallallahu alaihi wasallam man akala thuman aw basalan falyatazilna aw falyatazil masjidana muttafaqun alaih Wafir riwayat limuslimin, manakal bawang putih, kacang, dan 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 bawang merah Wal kuras daun kucai tadi Makanlah ia duduk berasingan daripada kami yang duduk dekat dengan kita, duduk jauh Dan menjauhkan diri dari masjid kami Hadis ini juga diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim Dalam satu riwayat lain uh, Riwayat Muslim Sesiapa yang makan bawang merah, bawang putih dan daun kucai tadi <laughs> Dalam kurungan lah kita letak petai tu tak ada kurungan dia bukan bukan buka terjemahan dia tu huraian dia maka janganlah mereka menghampiri masjid kami kerana malaikat benci perkara-perkara yang menyakiti anak Adam ha, jadi dalam hadis yang kedua ni ada tambahan ilah ilah dia nya bukan saka manusia yang benci bau mulut busuk ni malaikat pun tak suka malaikat pun tak suka jadi kalau kita kita kata siapa yang nak bersahabat dengan malaikat rahmat maka jangan dia makan benda-benda yang yang bau busuk jadi di antara benda bau busuk yang kita selalu makan hari ni rokok jadi orang yang isap rokok ni kita boleh istimbak daripada hadis-hadis ni malaikat juga benci kepada orang ni kerana mulut dia bau bau busuk pengajaran hadis orang yang memakan bahan-bahan yang berbau busuk dikendaki menjauhi orang ramai dan juga masjid yang kedua malaikat tidak suka orang yang melakukan perkara yang tidak disukai oleh oleh manusia. Jadi itu dia panggil hadisnya. Hadis yang terakhir dalam bab kita ni Wa an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Annahu khataba yauma Jumu'atin. Faqala fi khutbatihi Summa innakum ayyuhan nas ta'kuluna syajarataini la arahuma illa khabisataini al-basal wa sum laqad ra'aitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza wajada rihahuma min ar-rajul fil masjid, amara bihi fa ukhrija ila al-baqi fa man akala huma rawahu muslim maksudnya daripada Umar bin Khattab bahwasanya beliau berkhutbah pada hari Jumaat jadi Sayyidina Umar beri arahan ini di mana dalam khutbah dia. Lalu beliau berkata dalam khutbahnya, "Kemudian kamu semua wahai manusia, kamu makan dua pokok yang aku tidak nampak, kedua-duanya melainkan sebagai benda yang busuk. Ah, jangan makan benda ni, benda busuk. Iaitulah bawang merah dan bawang putih. Aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila ia mendapati bau kedua-duanya daripada seorang dalam masjid nasaya ia menyuruh keluar ke bakit jauh juga tu bakit tu daripada masjid macam kita duduk sini sampai ke rumah hujung sekali tu nah, itu bakit jarak dia pergi ke bakit maka sesiapa yang hendak makannya matikanlah atau hilangkan baunya dengan cara dimasak nah, jadi kalau bawahnya dah dimasak bau dia tak kuat Pelan-pelan dia punya bau dia dah slow sikit jadi pengajaran hadis yang kita dapat di sini umat Islam dah sentiasa diingatkan supaya menjauhi perkara-perkara yang larang sekalipun ianya perkara kecil nampak simple ya kan lampaknya simple yang kedua teguran atau tunjuk ajar hendak disampaikan dengan sebaik-baiknya supaya orang yang ditegur tidak berasa kecil hati yang ketiga bawang-bawang sebagainya boleh dihilangkan dengan cara masaknya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat benci orang yang mulutnya berbau. Ini aptamaklah kita bab 311 ini dalam bab uh, siapa dia makan bawang putih atau bawang merah jangan sekali-kali dia pergi ke ke masjid. Baik, apa ke maksudnya? Adakah orang ni tak payah pergi masjid? Jadi kalau kita rasa ya aku tak nak pergi masjid hari ni, pakak makan bawal eh. Kalau kita tanya kau nak pergi masjid tu, Aku makan bawal eh. Jadi tu lagu ni. Ini dia panggil puta Blik, lagu ni ni. Nah. Maksud dia nya kalau kita nak pergi masjid jangan makan. Itu maksud dia. Supaya tidak tidak berbau. Nah, kalau bau juga kena hilangkan bau tu dengan cara-cara yang tersendiri. Pelajar-pelajar tulis di kitab tu kesimpulan bab ini. Tulis Lepas pada hadis-hadis tadi kita tulis kesimpulan daripada bab ini apa dia uh, dalam hadis uh, tadi Nabi sebut malaikat terasa suatu mudarat sebagaimana ma manusia terasa malaikat pun tak suka juga dengan benda-benda yang tak baik. Tapi ini bukan semua keadaan. Kalau kita nak kata bahasa kebang musuh tak malaikat tak suka tak juga tak suka bauan yang mari daripada hasil makanan kita ini kerana berubahnya bau mulut orang yang berpuasa orang, orang, tak, orang puasa tidak bau mulut juga dia sebab dia punya perut dia kosong keluar dia punya wap adalah busuk pada golongan manusia tetapi harum pada malaikat bahkan lebih harum daripada kasturi sebagaimana hadis la khalufu famis sa'im atyabu indallah mirrihil miski lebih baik daripada kasturi Maka uh, Perkara yang seterusnya Kesimpulan kitanya Larangan memakan sebarang perkara Bawa musuh bila hendak ke masjid Dan solat berjamaah Ikutlah bawang putih, bawang merah Petai, budu, ikan jenguk Pekasam dan sebagainya Tambah satu lagi rokok Maka itu jangan dibuat Larangan ini Adalah makruh Larangan ini makruh Bukan sebab mereka haram Jika dia tidak mengganggu orang lain Kalau setakat bangun saja makruh. Dan jika dia boleh mengganggu orang lain Kita duduk sedawah Oh orang sebelah, wah nak mutah ha, Maka itu boleh bawa kepada haram ha, Jadi makruh ni ada dia punya limit Setakat mana? Setakat Tidak mengganggu orang lain bahkan larangan ini lebih besar lagi kalau masjid itu masjid masjid Nabi atau masjid haram Mekah berdasarkan kepada hadis bukan saja dilarang dalam masjid tapi di kawasan masjid kerana Rasulullah SAW beritahu Fala yakrabana, jangan menghampiri masjid kita ni hidup jauh maka kerana itu membawa, membawa apa ni membawa rokok bila menuju ke masjid juga dilarang kerana dibimbingi akan merokok di perkarangan masjid jadi kalau bawa kat dia marilah ha, dia mari. Islam sangat mementingkan kebersihan penganutnya dan juga persekitaran masjid kerana itu eloknya ditukarkan pakaian yang agak berbau dengan kerana perlu bekerja dan sebagainya bila hendak salat berjamaah bahkan seeloknya mandi dan memakai pakaian yang baru dan mengenakan bauan yang menyenangkan bila kita ke masjid yang ke tujuh masjid adalah tempat yang mulia di samping ialah tempat perhimpunan orang ramai Kerana itu kita dilarang daripada makan benda-benda yang berbau Yang terakhir Islam sangat mentingkan ikatan erat sama Islam Kerana itu Islam melarang apa saja perkara yang boleh menimbulkan rasa tidak senang hati Daripada orang itu Memakan bawang Bukannya haram Dia halal Cuma bau dia tu tak sesuai dengan dengan tempat tadi Kalau benda tu yang kata pula Allah oh, tak boleh makan adalah haram, tak ada orang kata haram, orang kata bau dia tu tidak tidak baik. Baik kita berpindah kepada bab lain pula. Bab yang seterusnya. Bab yang ke 2312 Babukarahat al-ihtiba' yaum al-jum'ati wal imam yakhutub. Tengok dia punya terjemahan. Bab makruh duduk merangkul lutut ha, lagu mana merangkul lutut duduk cakur gitu kita duduk, kita angkat lutut dua lepas tu tangan kita duduk peluk, peluk lutut orang Arab kalau tengok di Mekah lah, orang-orang Yaman mana ni dia ada tali siap dah dia angkat lutut dia duduk cokoh gitu dia ikat lutut dengan, dengan pohon jadi tak terbalik dia ni, ha, sedap duduk relax ya. apa jadi, ha, tengok kenapa larangan ini tengok dalam, dalam terjemahan ini dalam uh, bab ini Imam Nawawi kata bab makro duduk ihtibak yaumal jumaat merangkul lutut pada hari jumaat sedang imam berkhutbah untuk imam berkhutbah khutbah kita akak pauk lutut duduk relax gitu Tengok. kenapa? kerana ia boleh menyebabkan mengantuk jadi duduk relax sedap ni mengantuk pakai pakai lena itakullah dia pun lalu lah ya. maka hilanglah pendengaran khutbah tak dengar kata bahawa dia nya dan ditakuti terbatal bila kita duduk akak lutut gitu punggung dia tidak duduk atas pak dia panggil papa punggung tidak duduk atas lantai ada kemungkinan dat nak nak keluar angin nah, tengah orang duduk itakullah dia pok bunyi bawah tu nah, jadi berat orang ya, habis satu majid tengok dia hey, dia ni uh, akak, ya, uh, pa, pau, orang panggil orang kata pauk bika anggu. bahasa kelate kata pauk bika anggu yang betulnya ihtibak mana rangkul lutut tu kita duduk pegang lutut tengok huraian bab umat islam diwajibkan menunaikan salat berjamaah sekali setiap seminggu iaitulah pada hari jumaat orang laki-laki wajib kena pergi salat jumaat antara tujuan jumaat diwajibkan ialah untuk mengeratkan silaturrahim dan ukhuwah tulis yang betulnya ukhuwah islamiah persaudaraan islam silaturahim tu untuk anak beranak keluarga kita bukan syarat keluarga ke jemaah ni semua orang kampung maka yang lebih sesuai kita kata mengerakkan ukhuwah islamiah tulis itu di kalangan umat islam serta mendengar nasihat mengenai ketakwaan kepada Allah melalui khutbah bagi mencapai tujuan tersebut setiap umat islam wajib menunaikan serta mendengar khutbah dengan penuh minat serta memahami dan mengamalkannya perbuatan sesetengah umat Islam ketika menunaikan solat jumaat kadang kala boleh membawa kepada batal jumaat atau pahalanya didik buah orang-orang okay, sebuah so okay, so okay, so dia bercakap maka batal pahala dia maka sia-sialah datang menunaikan solat dan hilanglah tujuan yang dikehendaki hadis uh, bab 312 ini satu hadis je hadis 1705 1705 عن معاذ بن أنس الجوهاني رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الحبث يوم الجمعة والإمام يخطب رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن artinya daripada Muaz bin Anas Al-Juhani Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang duduk ikhtibar apa dia iktibak? Duduk bertinggung dengan mengikat sesuatu dari pinggang ke lutut. Kalau ada tali, kalau tak ada tali, ataupun tangannya merangkul lutut pada hari Jumaat, sedang imam membaca khutbah. Imam duduk khutbah, kita duduk duduk paut lutut sini. Tak boleh sebab apa? Sebab dia boleh membatalkan wuduk atau boleh melenakan kita. Ha, jadi, sama kuat dengan Tuk Imam. Tuk Imam itu kita keroh belakang. Ha, apa jadi? Tak dengar apa balik-balik orang kata tu iman nasihat apa tadi Allahu a'lam tu Allahu a'lam kan jadi tidur satu hadis je bab ni jadi pengajaran hadisnya apa dia yang pertama sekali umat Islam dikendaki menumpukan penuh perhatian kepada khatib yang membaca khutbah supaya ia faham dan mengambil pengajaran dari khutbah tersebut ha, nah, tujuan kita nya nak faham yang kedua duduk boleh menyebabkan tertidur dan sebagainya dilarang kerana ditakuti membatalkan wuduknya tanpa disedari jadi kalau pasal kerana itu waktu orang duduk khutbah jangan duduk menyandar dia dia, mudah nak jalan lain duduk duduk baik-baik ini dia panggil hadis yang menyebut tentang larangan ihtibak pada hari Jumaat apa yang dapat kita simpulkan di sini dalam bab ini iaitulah uh, Uh, yang pertama kesimpulan dia yang pertama tanda larangan ihtibak semasa khutbah kerana dibingai tertidur sehingga melupakan mendengar khutbah dan tidak mengambil pengajaran daripadanya yang kedua larangan ini juga kerana dibingai tertidur sehingga terbatalnya wudhu sedangkan salat jumat itu ialah syarat sahnya wudhu itu syarat sah salat yang ketiga setiap muslim adalah berada dalam keadaan yang memungkinkan dia mendengar khutbah dengan baik semasa imam khatib berkhutbah supaya tercapai niat dia pergi solat jumaat dan mendapat ganjaran daripadanya ha, tujuan kita pergi semayah jumaat tu kenapa disyariatkan solat jumaat dua rakaat kerana digantikan dengan dua dua khutbah ha, di, solat jumaat diganti dua khutbah supaya kita setiap minggu kita dengar ittaqullah imam bagi nasihat kepada kita bagi nasihat kepada kita bab yang ke 313 tulis bab 313 tulis dengan tangan situ ada tak apa nak tulis saya tu babu nahi, man dakhala alihi ashru hijjah wa arada an yudahi babu nahi, man, ya, man dakhala alihi ashru zilhijjah hijjah zil hijjah wa arada an yudahi wa aradu an yuhadahi an akhadha shay min sya'rihi aw azfarihi hatta bab larangan orang yang hendak membuat korban ha, siapa dia nak berkorban pada hari raya haji dia niat dah nak korban bayar duit dah kepada kawan-kawan uh, dia penganjur ataupun memang dia ada lembu seko nak korban atau kambing seko dia dah niat nak korban apa jadi? apabila masuk 10 awal Zulhijjah 1 Zulhijjah 2, 3 sampai ke 10 dan ia mengambil sesuatu larangan daripada ia mengambil sesuatu dari bulu bukan dan tu dari larangan dari ia mengambil sesuatu dari bulu atau kukunya sehingga ia selesai menyembelih korban bukan kuku binatang kuku dia sendiri buang kuku binatang tu banyak terjemahan terjemahan ni salah ni pihak nak jakin kena semak balik kitab dia ni atau kuku kuku dia dia tulis binatang bukan kuku kita kuku orang yang nak orang yang nak berkorban potong binatang mengambil sesuatu dari bulu atau kukunya sehingga ia selesai menyembelih korban kuku binatang orang tak ambil dah sudah kerubai orang ambil bakar dah buat su hmm. dalam ala amalan uh, korban umat Islam dikenaki menyembelih binatang korban seperti lembu atau kambing yang dilakukan dalam bulan Zulhijjah yaitulah pada hari raya dan hari tashrik 11, 12 dan 13 selepasnya bertujuan mengingati kembali pengorbanan Nabi Ibrahim dan anaknya Ismail alaihi masallam. binatang kurban dipilih dari binatang yang paling baik sehat dan lengkap tubuh badan kemudian daging sembelihan itu disedekahkan kepada fakir miskin perbuatan-perbuatan menyembelih binatang yang kurang sehat dengan alasan murah ha kita nak murah pergi cari hak kurus atau menyederhakan binatang tersebut atau mengambil sesuatu daripadanya seperti bulu adalah dilarang dan korban dilakukan tidak sempurna jadi kalau korban juga dengan kambing dengan lembu yang uh, tak sihat maka tidak sempurna dia punya korban hadis dalam bab ini tengok hadis 1706 1706 satu hadis ya an ummi salamah radhiyallahu anha قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له ذبح يذبحه فاذا احل هلال ذي الحجه فلا ياخذن من شعره ولا من اظفاره شيئا حتى يضحي حتى يضحي رواه مسلم مكسو حديث Daripada Ummu Salamah radhiyallahu anha katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesiapa yang memiliki binatang kurban yang hendak disembelihnya sama ada kita milik atau kita dah bayar bahagian kita maka apabila terbit anak bulan Zulhijah masuk satu Zulhijah maka jangan sekali-kali mengambil bulunya jangan kita potong lagi rambut kita misai kita apa lagi tu bulu-bulu lain lah jangan dipotong jangan dibuang dan kukunya kuku pun tak boleh juga ada riwayat kata wa basharatihi ha? wa azfarihi tak boleh ambil belaka walau sedikit pun sehinggalah ia selesai menyembelihkan korban kita ingat tak ingat ni persana ni waktu nak korban ni ingat ke tidak ingat Alhamdulillah kalau tak ingat rugi mana kita dah langgar satu sunnah pengajaran hadis umat Islam digalakkan menyembelih binatang kurban pada hari raya 10 Zul tu mana hari raya tulis itu hari raya haji dan juga 3 hari selepasnya iaitulah dia panggil hari tashriq 11 12 dan 13 Zulhijjah yang kedua umat Islam dilarang mengambil bulu dan kuku binatang yang hendak dikorbannya sehinggalah binatang itu disembelih jadi umat Islam larang mengambil bulu dan kuku bukan binatang kuku dia sendiri sulis, mana tak boleh kita kerak kuku kita ni buang kalimah binatang itu bulu dan kukunya kitalah hak nak korban sehinggalah disembelih yang ketiga korban adalah dengan binatang yang sempurna sifatnya serta sehat tubuh badannya oleh itu tidak boleh melakukan uh, sesuatu ke atas binatang korban sebelum ia di, dikorbankan tamatlah perbincangan kita dalam kitab kita ini uh, tengok dia punya kesimpulan kesimpulan daripada bab ini anda itu. Yang pertama larangan memotong rambut bulu-bulu badan seperti misal rambut bulu ketiak apa bululah serta kuku bagi orang yang ingin melakukan korban. Itu yang pertama. Orang berniat nak korban maka tak boleh lagi dia ambil kuku dan bulu-bulu yang ada tadi yang kedua orang yang dilarang hanyalah orang yang berniat saja contohnya seorang suami atau bapa berniat ya Allah ini korban untuk saya dan ahli rumah saya keluarga saya boleh lagu tu kita boleh korban seekor kambing untuk keluarga satu keluarga boleh kita kata ya Allah ini korban untuk saya dan ahli keluarga sah tetapi yang tak boleh potong kuku siapa yang niat saya juru niat saja bapak dia suami anak-anak dia tak jadi masalah yang ketiga larangan ini tidak sampai kepada haram ianya dihukum makruh nah, larangan ini tidak sampai kepada haram tetapi dia dikira makruh mengikut mazhab Mazhab Syafi'i kata makruh. Tapi ada mazhab lain kata haram. Ada mazhab lain tak berlaku. <coughs> haram pun tidak, makruh pun tidak. <coughs> Maka kita ambil yang sederhana iaitu larangan ini makruh. <coughs> larangan ini makruh. <coughs> Jadi eloklah kita nak ibadat. <coughs> Kenapa kita nak buat benda yang yang tak elok? Hikmahnya ialah supaya keampunan daripada Allah merangkumi seluruh bahagian badannya semasa berkorban. Yang ketiga, yang keberapa? Tiga, empat. Dan jika seorang itu berkorban pada hari tashrik, maka kekal larangan itu sehinggalah dia berkorban. Sama ada pada hari raya yang kedua atau yang ketiga. Selagi tak korban, maka selagi itu dia kena, dia kena tak boleh potong kuku yang ke seterusnya yang kelima jika ada keperluan yang masa motor rambut atau kuku seperti sakit atau sebagainya biasa jemaah haji tanya kami nak tahalur ni macam mana ustaz nak tahalur tak ada masalah kita tahalur ya dia tak bercanggah dua tu sebab yang dilarang jadi yang lain kita ni ada masalah percanggahan di situ maka bolehlah kita buat itu jadi tamaklah uh, kesimpulan yang kita naknya supaya kita beringat-ingat tidak melakukan perkara-perkara yang dilarang mengikut syarak. Yang dilarang mengikut syarak sebab kita nak ibadat. Bila kita nak ibadat, biarlah kita beribadat dengan cara yang yang baik. Tamaklah kita subhanakallahumma wabihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilai. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.